wish to stop. Hello guys, welcome with me. And now kita nak main Minecraft The Survival Island. Dan dia ni rumah aku dah siap. Cuma tu lah. Apa ni sangat pasal tak ada bed sini. So, kita akan tunggu pada waktu siang. Perlukan window. So tadi kita buat window. Dan aku nak ambil wood sini. Okay. Kita dah punya wood. Okay. Okay, lepas tu kita letak wood. Okay, kita dah nak siang ya. So sini kita akan buat jeti. Perlukan slab satu ni. Kita buat kapal dia ni. Okay. Slab. Banyak sangat ni. Ini satu je. Tak terlebih je. Okay, kita dah boleh buat bed.
Mana jeti tadi? Iya, aku tadi lihat tempat lain, Pak. Tu kita buat boot. Nampak tu. Waduh. Boleh tak? Eh, tu dia. So sekarang kita dah boleh mining. Apa saya tu ada lagi kat sini? Oh, rekod bawah ni. Ada ayam, rekod. Pengen ada kat sini. Lama. Okay. Ada lagi ayat kat sini.
Okay. Banyaknya unit di bawah ni. Sebab so, air ni banyak air ni. Tu kita ada banyak coal. Ya, nampaknya pickles aku pun terlanjur. Kira okay, tak apa. So, mana jalan atas? Jalan atas. Mana? Sini. Tak apa, sana ada lain di situ. Okay, dah sampai. Dulu and yeah guys, thanks for watching, see you next time on next video, bye.